خطأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي وعطرها يبقى إذا مست أيادي وكف المصطفى كالورد نادي الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير المرايا قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه والبدور الله الله لا ظل له بل كان نورا تنال الشمس منه والبدور الله الله ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا وكل الكون أنار بنور طه قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه وبارك عليه. Naam. Bismillah, kita lanjutkan lagi daripada bait yang ke-10. Allahu Akbar. Berkata Imam Abdullah bin Husain bin Tahir hafizahullah rahimahullahu taala wa nafa'ana wa iyyakum bi ulumihi fid dharain amin. Wa in aradta sunnatan nabiyyi fajtanibanna qurana as-su'i. Jika engkau mengkehendaki sunnah Nabi, maka jauhilah kawan-kawan yang buruk. Jika ingin engkau mengikuti daripada sunnah Nabi,
Nah, karena sunnah Nabi mengatakan la tusahib illa mu'mina. Janganlah engkau bersahabat melainkan orang yang beriman. Wala ya'kul ta'amaka illa taqi, dan janganlah sampai makan makanan engkau melainkan orang yang bertakwa. Nah, dalam hadis tersebut mengandung dua faedah. Yang pertama, carilah kawan yang orang beriman. Dalam riwayat yang lain, sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, siapakah sebaik-baik sahabat?" Nabi mengatakan, orang yang apabila engkau melihatnya, engkau ingat Allah. Subhanallah. Kalau engkau mendengarkan daripada ucapannya, bertambahlah ilmumu. Dan engkau apabila melihat kelakuannya, engkau ingat kampung akhirat. Sebaik-baik kawan, dan sepatutnya kitalah menjadi sebaik-baik kawan. Nah, kalau cari kawan dan menjadi sebaik-baik kawan, jadikanlah diri kita memiliki 3 sifat. Orang melihat kita ingat Allah. Jangan melihat kita, Masya Allah orang ni kaya, Masya Allah orang ni, na'udzubillah, kalau terkadang lihat orang ni ingat kemaksiatan. Kalau mendengarkan ucapannya, bertambah ilmu kita, bukan bertambah dosa. Kalau jumpa kawan duduk dengan dia, bertambah dosa dengan mengumpat, menggunjing, berdusta dan lain sebagainya, makanya bukan sebaik-baik kawan. Bertambah ilmu, bertambah ma'rifah kepada Allah Ta'ala. Dan yang ketiga, kalau melihat daripada perangai dia, kita ingat kampung akhirat. Kita ingat kampung akhirat. La ilaha illallah. Naam. Wa in arata sunnatan nabi, kalau sunnah Nabi, fajtanibanna qurana asui, maka jauhilah kawan-kawan yang buruk. Nah, menjauhi kawan yang buruk. Waqtar minal ashabi kulla mursyidi, dan pilihlah sahabat yang memberi petunjuk. Seperti kita sebutkan tadi ciri mereka ya. Naam. Innal qarina bil qarini yaqtadi, karena sahabat mencontohi sahabatnya. Aywa. Inna hadad din, sebagaimana disebutkan siapa? Ibnu Sirin kalau tak silap. Fandur amman takhudha dinakum, maka tengoklah daripada siapakah engkau mengambil agamamu. Maknanya sahabat engkau ni siapa? Dalam suatu hadis Nabi SAW bersabda yang maknanya al-mar'u ala dini khalilih, setiap orang itu agama dia mengikut kepada kawan dia. Falyanzur ahadukum man yukhalil, maka tengoklah kalian siapa yang menjadi sahabat dia. Agama kita ini akan menjadi baik ataupun tak baiknya, nauzubillah, tergantung kepada kawan yang ada sebelah kita, duduk dengan siapa. Sehingga pepatah mengatakan as-sahib sahib. Sahib, sahib. Sahib itu menarik. Sahabat itu menarik. Menarik ke atas, ke menarik ke bawah, sahib, kawan. Menarik kita ke dekat Allah ni baik. Kalau menarik kita ke bawah jauh daripada Allah ni tak baik. As-sahib sahib. Naam. Menjalas janas, kata para salafus salih. Menjalas janas. Barang siapa yang duduk dengan seseorang, dia akan ikut perangai dia. Suka tak suka, dia akan otomatik akan. Pernah Habib Umar cerita, ada orang ni ketika mendengar kata-kata menjalas janas, dia tak percaya. Tak percaya dia. Tak mungkin lah orang tu boleh berjangkit dia punya apa? Dia punya akhlak, dia punya perilaku. Maka tak lama dia bercakap seperti itu, kemudian dia mundur ke dinding, dia garuk-garuk seperti ini. Maka orang alim kata, tengok, kau dah lama mengembala kambing, akhirnya perangai kambing tu pindah ke engkau. Kambing kalau menggaruk bukan tangan-tangan, cuma ni dia buat kan. Tengok. Oh, iyalah. Subhanallah, menjalas janas. Maka beruntunglah orang yang duduk dengan orang-orang soleh. Subhanallah. Kampung Masilah, di mana Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, beliau setelah hijrah dari Tarim ke Kampung Masilah, selama hidup beliau mengajar, berikan ta'lim, berdakwah dan sebagainya. Setelah wafat beliau, orang-orang di Masilah mengatakan,
Kami baru sedar yang kami di alam dunia setelah meninggalnya beliau. Selama beliau hidup, kami merasa kami di alam akhirat. Yang dia didengar tiap hari adalah akhirat. Tak ada langsung keinginan untuk dunia itu, tak ada. Dah Habib meninggal aja terus. Kesusahan. Cinta terus tak cari dunia, cari uang ini. Pasal tak ada siapa yang nak ingatkan. Suasana dah tak ada. Subhanallah. Itu baru hidup dengan orang alim. Bagaimana kalau hidup dengan Nabi SAW? Bagaimana sahabat? Tak boleh dibayangkan bagaimana indahnya kehidupan sahabat setiap hari bersama Rasulullah SAW. Allahu Akbar. Melihat wajahnya, bermusafah dengannya, bertambah iman. Masya Allah. Kalau boleh meletup iman. Habib Ali Masyhur mengatakan, Al-anwar la tatazaham. Nur, cahaya itu tidak akan jam, tidak akan saling. Kita ni ada lampu berapa ni? Isnin, Selasa, Arba, 4. Ambil lampu lagi, buat 10, buat 20. Agak-agak macam mana? Ke lampu tu menutupi satu dengan yang lain, tak makin terang kan? Macam itulah orang beriman, orang yang memiliki keimanan, keyakinan yang bertambah. Nabi bersabda, al-iman yazid wa yanqus. Iman itu bertambah dan berkurang. Orang yang beriman terus menerus adalah imannya para anbiya. Terus. Iman stabil, imannya para malaikat. Iman umat yazid wa yanqus. Ada ulama lagi mengatakan yang keempat, iman yang turun terus, imannya orang fasik. Ini turun terus. Naam. Aywa. Kemudian beliau mengatakan, wasuhbatul akhyari lil qalbi dawa, berdamping dengan orang-orang baik obat pada jiwa. Tazidu lil qalbi, menambahkan pada hati, nasyatan wa quwa, kecergasan dan kekuatan. Nasyat dan kekuatan. Duduk dengan orang soleh. Allahu Akbar. Al-Imam Muhammad Al-Qarhi, beliau mengatakan, terkadang saya pergi jumpa dengan guru saya. Jumpa sekejap saja, bersuhbah dengan dia. Setelah saya balik, itu kekuatan power saya untuk beribadah itu boleh bertahan sampai setahun, dia kata. Saya tak malas dalam beribadah. Just sekejap, tapi boleh guna sampai setahun. Itu berapa watt dia punya ni, the power bank. Sekarang orang nak panjang kan. Subhanallah, boleh sampai setahun. Ajib. Naam. Berdampingan dengan orang-orang baik, dengan orang-orang soleh, orang-orang baik, al-akhyar, itu akan menjadi ubat baik hati, jiwa. Berdampingan dengan mereka, melihat kelakuan mereka, melihat perangai mereka, ucapan mereka, subhanallah, ibadah mereka, akan menambahkan dalam jiwa kita ini keinginan, hasrat, ingin beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam. Allahu Akbar. Menambah kecergasan dan kekuatan. Kalau melihat orang beribadah seperti itu, akan memandang diri kita ini kecil. Saya jauh sekali. Mendengar seperti Imam Syafi'i rahimahullah mengatakan, kalau dalam bulan Ramadan saya khatamkan Quran sekali malam, sekali siang. Satu bulan penuh 60 kali. Hari selain Ramadan, satu hari sekali khatam. Masya-Allah. Baru mendengar kabar beliau, belum melihat daripada perangai beliau. Sehingga kan membaca buku adalah salah satu bersuhbah, berkawan. Sering Habib Umar mengatakan, kalau orang terdahulu sohbah itu dengan berjumpa seperti ini. Sekarang sohbah itu boleh lebih luas lagi dengan media sosial. Dengan siapa kawan kita dalam Facebook, siapa kawan kita dalam WhatsApp, siapa kawan kita dalam Instagram, dalam Telegram, siapa kawan kita, siapa kawan anak istri kita. Wa sohbatul juhal, kata beliau, berdamping dengan orang-orang jahil, daun wa ama.
menjadi penyakit dan membutakan hati. La ilaha illallah. Ada seorang murid ahli qiyamul lail. Setelah 6 bulan dia jumpa guru dia. Ustaz, sudah 6 bulan saya tak qiyamul lail. Hati saya keras, saya susah nak menangis. Ustaz kata, kenapa? Kau dah buat maksiat. Macam biasa dia kata. Ingat-ingatlah. Dia mengatakan, saya teringat satu masa tu, saya makan di rumah si fulan. Orang tersebut orang fasik terkenal. Dijemput, saya makan. Selepas itu saya tak rasakan kenikmatan dalam beribadah, dia katakan. Subhanallah. Ternyata efeknya itu akan menarik dari kemanisan beribadah. Menjadi penyakit dan membutakan hati. Beberapa pelajar datang jumpa Habib, minta izin nak membaca kitab-kitab ahli bid'ah supaya tahu apa dalil mereka. Jadi kita boleh debat, tahu kelemahan mereka. Apa kata Habib? Beliau katakan dengan simple, kitab-kitab ahli sunnah semua engkau dah baca ke belum? Karena perkataan ahli bid'ah dan orang fasik itu akan memberikan efek pada hati. Subhanallah. Saya nak tahu apa orang cakap. Saya nak tahu, mempelajari buku-buku orang. Kalau terkena baru tahu. Oh, akhirnya fitnah daripada akidah ataupun bid'ah itu lebih berat daripada memasukkan orang kafir ke dalam agama Islam. Lebih susah nak keluarkan keyakinan yang tak benar itu. 6. Tazyidul qalbi saqimi saqama, akan menambahkan lagi sakit pada hati dan jiwa. Lebih baik kita membaca kitab-kitab yang menerangkan hati kita daripada mempelajari kitab-kitab orang yang daripada setiap ucapannya tak lepas daripada mengumpat, mencela dan sebagainya. Masih banyak daripada kitab-kitab para alim ulama yang mengobatkan daripada hati-hati kita. 6. Sehingga baginda yang mulia alaihi salatu wassalam menyebutkan dalam hadis yang sahih Bukhari dan Muslim, permisalan jalisus salih dan jalisus su', kawan yang saleh dan kawan yang su', yang tak baik. Seperti apa? Seperti penjual minyak wangi. Kalau tak beli pun tak apa, terkadang dia bagi. Terkadang kita tercium bau sedap dia, aroma dia. Ini adalah kawan yang baik. Tapi kawan yang tak baik seperti pandai besi, orang yang mengolah besi. Mungkin kita terkena percikan api dia, terbakar. Paling tak kita rasa panas ataupun terkena asap dia. Ala kulli hal kita akan merugi, rugi dengan orang yang jadi susu, kawan yang tak baik. Nah, kita jangan menyangka kawan maknanya kawan sehari, 2 hari, sebulan, 2 bulan, sesaat sahaja, kata Rasulullah SAW. Setiap 2 orang bertemu, wajib dia menunaikan daripada hak. Kelak di akhirat dia akan ditanya, adakah kalian menunaikan hak ketika berjumpa? Walaupun sekejap saja, 5 menit berjumpa. Adakah menunaikan haknya? Apa hak dia? Salam, tersenyum, tanya kabar dia, mengembirakannya. Ini hak bersuhbah, berkawan. Bukan maknanya yang dah berkawan lama dan sejak kecil sampai sekarang. Bukan itu saja. Walaupun sekejap, kelak di akhir akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, adakah keduanya menunaikan hak daripada yang lain. Bersuhbah, suami istri pun suhbah juga. Bersuhbah juga. Akan dikelak ditanyakan oleh Allah Ta'ala, adakah menunaikan haknya. 6. Allahu Akbar. Diceritakan Imam Ghazali, ada seorang suami ketika dia melamar sebelum menikah, perempuan tersebut ternyata ada penyakit kusta. Dah lamar dah. Tapi subhanallah, kata Imam Ghazali, lelaki tersebut berpura-pura dia mata dia rabun. Tak nampak jelas. Sampai kawin lah. Ketika wanita tadi mengetahui sebelum kawin yang calon suami dia rabun, pandangan dia tak jelas, maknanya kusta dia tak akan nampak seperti itu.
Akhirnya dia boleh bertahan sampai 20 tahun meninggal istri dia. Baru orang tahu yang dia ini tak rabun, sembuh dari penyakitnya. Boleh bertahan sampai 20 tahun, bukan 20 hari. Bukan 20 bulan, bukan 20 jam. Subhanallah, berpura-pura yang dia ini tak nampak daripada kusta ataupun aib istri dia. Ini teman terbaik ini. Naam. Hatim Al-Asam, digelarkan Al-Asam, Hatim yang tuli, yang peka. Kenapa? Karena ketika ada seorang perempuan ingin membeli sesuatu barang daripadanya, keluar angin. Dia, apa? Nak beli apa? Nak beli apa? Sampai perempuan tersebut, oh, dia tak dengar, alhamdulillah. Subhanallah, dikata Al-Asam, sohbah. Tapi sohbah yang baik, yang menunaikan hak daripada sahabatnya. Maka jauhilah daripada sahabat-sahabat yang tidak baik. Nah, ala khillau yawma idin ba'dhum li ba'din adu illa al-muttaqin, kata Allah. Orang-orang yang bersahabat kelak di akhirat akan saling bermusuhan satu dengan yang lain, melainkan orang yang menjalin tali perhubungan, tali persaudaraannya dengan ketakwaan karena Allah. Bukan karena apapun juga. Bersahabat karena Allah Subhanahu wa taala. Nah, sahabat persahabatan kita sekarang ini kalau dibandingkan dengan orang terdahulu jauh. Imam Ghazali menukilkan bagaimana sahabat Rasulullah yang terkenal, Abu Hurairah, mengatakan, sahabat yang baik bagi saya adalah yang apabila saya masukkan tangan dia dalam poket dia, dia tak cakap apa. Tafadhal, silakan. Nak ambil apa? Silakan. Bukan kosong kosong semua orang boleh buat. Ada isi tau. Nak diambil berapa sila. Ini sahabat saya tau. Macam mana? Ini kad ATM saya. Masya Allah. Macam mana? Orang kata ini gila ni, macam ni. Kan? Kata Hasan Al-Basri kepada orang-orang di zamannya, di zaman tabi'in, kalau sahabat melihat kalian, mereka akan mengatakan kalian orang-orang gila. Dan kalian ketika akan melihat sahabat Rasulullah, kalian akan mengatakan mereka ini orang-orang yang tidak ada akalnya. Bayangkan. Fadal, nak ambil apa? Silakan. Ini ATM saya, ini kad ni. Ajib. Ala kulli hal, fatub ila maulaka ya insanu, bertaubatlah kepada Tuhanmu wahai insan. Min qabli an yafutaka zamanu, sebelum kau terlepas peluang. Bertaubat selama pintu taubat dibukakan oleh Allah. Pintu taubat akan ditutup pada dua keadaan, setelah roh sampai gargarah, sampai kerongkongan, dan ketika matahari telah terbit daripada barat, ketika itu ditutup pintu taubat. Semasa itu belum berlaku lagi, bertaubatlah pada Allah. Bertaubatlah pada Allah Ta'ala. Innallaha yuhibbut tawwabin. Sungguhnya Allah ini menyukai orang-orang yang bertaubat kepadanya. Tawab, banyak bertaubat. Silap taubat. Ya ayyuhal ghafilu an maulahu, wahai yang lalai akan Tuhannya. Semua kita lalai ya Allah, ya. Lalai dengan Tuhannya. Undur bi ayyi amalin talqahu, lihatlah dengan amal apa engkau menghadapnya. Siapa yang memikirkan ini tiap hari? Kebangun tidur dah fikirkan, oh ada kerja ni dekat office, ada meeting, ada ini. Balik rumah, sekejap sembahyang Isya, letih tertidur. Besok bangun lagi, sarapan, berangkat lagi. Ada tak? Dengan amal apakah saya akan menjumpai Allah? Sehingganya banyak guru-guru kita di sana mengatakan, jadikanlah dalam sehari ada 1 saat, 2 menit, 3 menit untuk apa nih? Tafakkur. Dah berapa tahun umur saya sekarang? Allah Akbar. Sesaat yang kita tafakkur itu yang dikatakan lebih baik daripada dalam beberapa asar sekian ibadah sekian tahun. Karena apa? Dengan tafakkur tersebut orang akan koreksi. Dia akan cek balik apa yang dia buat dan apa yang dia kena buat. Jangan orang tak sedar apa yang dia ada buat, apa yang dia kena nak buat, dia lupa, tak tahu apa nak buat apa. Sekurang-kurang jadikanlah masa tersebut sebelum tidur ke muhasabah, sebelum tidur. Dari bangun tidur tadi ada apa? Oh ya astagfirullah. Astagfirullah. Penglihatan, pendengaran, macam-macam lah.
Sebelum tidur Astagfirullah, alhamdulillah, 8 rakaat duha. Alhamdulillah semalam witir 11 rakaat. Alhamdulillah hari ini ada sedekah. Pukul ni alhamdulillah pergi takziah jenazah. Alhamdulillah hadir kelas. Astagfirullah, berdusta. Muhasabah. Muhasabah. Pernah tak? Hasibu qabla an tuhasabu. Hisablah diri kalian sebelum akan dihisab pula kali hari kiamat. Ada kesilapan, istighfar. Ada peluang, ada taufik daripada Allah berbuat ibadah, alhamdulillah. Naam. Jangan kita menyangka hanya dengan amal zahir saja, sedangkan kita tidak ada bertafakkur pada Allah. Sebelum datangnya perintah-perintah dalam syariat, Nabi dulu apa? Bertafakkur, ya tak? Berkhalwat. Naam. Ama alimtal mauta yati musri'a, wahai orang yang lalai, tidakkah kau tahu mati itu datang pantas? Musri'a itu maknanya datang musri', datang segera. Tak bagi kabar. Tak bagi isyarat. Naam. Allah firmankan fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tak boleh diundur-undur lagi, tak boleh dimaju-majukan lagi. Kalau dah datang, datanglah kematian tersebut. Walaysa lil insani illa ma sa'a, dan tidak bagi manusia melainkan apa yang diusahakannya. Walaysa lil insani illa ma sa'a, dalam firman Allah Ta'ala. Surah apa ni? Surah An-Najm. Walaysa lil insani illa ma sa'a. Tidaklah seseorang melainkan akan mendapatkan hasil yang dia kerjakan ketika di dunia. Apa yang dia tanam itu yang akan dia dapat kelak di akhirat. Dunia mazra'atul akhirah, dunia adalah kebun untuk kampung akhirat. Naam. Walaysa lil insani min ba'dil ajal illa alladhi qaddamahu minal amal, dan manusia tidak memiliki selepas mati kecuali apa yang diberi dari amalannya. Ini yang akan kita dapatkan nanti di akhirat. Apa yang kita buat sekarang itulah. Sebagian ahli tafsir menafsirkan firman Allah ala surin mutaqabilin, di atas katil-katil di dalam syurga mereka saling berhadapan satu dengan yang lain. Apa mereka buat? Mereka berbual. Kita jumpa dulu, hadir majelis fulan, hadir majelis ini, hadir majelis itu. Perbualan mereka adalah ketika mereka berada di Raudatul Jannah, berada di taman-taman surganya Allah Ta'ala ketika alam dunia. Ajib. Itulah yang akan kita dapatkan kelak di akhirat. Apa yang kita buat ketika di dunia ini. Maka berhati-hatilah dalam melangkah, berhati-hatilah dalam berucap. Itulah yang akan menjadi buah hasil yang akan kita dapatkan kelak pada akhirat. Tidaklah aku menyuap suatu suapan, kata Rasul dalam beberapa athar, melainkan aku khawatir tidak boleh menyuap lagi yang kali kedua. Maknanya apa? Senantiasa menghadirkan kematian itu akan datang. Tidaklah melangkah seseorang, orang arif billah, apabila melangkah dia tidak yakin akan boleh melangkah ke langkah yang berikutnya. Mungkinlah ajal akan datang. Mungkinlah ajal akan datang. Wa laysa lil insani min ba'dil ajal illa alladhi qaddamahu minal amal, kecuali apa yang diberi daripada amalannya. Innal ladzi qaddamahu, apa yang diberi. Maknanya qaddamahu yang telah dibuatnya. Yang didahulukan maknanya daripada amalannya. Ya aflasan nasi tawilal amali, wahai insan yang miskin, panjang harapannya. Tulul amal, banyak harapan. Mudhayya'al umuri kathiral hiyali, membuang masa, banyak alasan. Sebenarnya kita swift tadi ya. Banyak angan-angan. Kalau angan-angan baik, tak apalah. Niat yang baik akan didengar oleh Allah, dapat pahala. Tapi angan-angan yang tak baik, ataupun menunda-nunda amalan. Orang-orang menunda amalan, mudhayya'al umuri, membuang masa, membuang umurnya, kathirul hiyali, banyak alasannya. 6. Di antaranya orang tersebut yang aflas, yang bankrupt ini, naharu amdahu fit batalah, siangnya dilalui tanpa pekerjaan, sia-sia, baik dia tidur ataupun juga membuat hal-hal yang lalai. Wa naumuhu billail bi'sal halah, tidurnya waktu malam seburuk-buruk keadaan.
Nabi mengatakan waj'alhunna akhira ma tatakallam bih, ketika belum menyebutkan doa sebelum tidur. Ya, doa sebelum tidur. Dan jadikanlah itu yang last kali engkau ucapkan ketika engkau ingin tidur. Tapi apa sekarang sebelum tidur? Last kali apa? WhatsApp yang masuk, apa yang masuk WhatsApp? Oh, ini last kali baru tidur. Masya Allah. Nabi mengatakan lah, jadikanlah waj'alhunna akhira ma tatakallam bih. Jadikanlah doa itu yang last kali sebelum engkau menutup mata engkau, jadikanlah. Tidur dengan doa. Dan hari ini kan last tengok berita dalam Facebook, last kali baru tidur. Masya Allah. Bagaimana, apa yang akan dia tengok dalam tidur dia? Apa yang dilihat oleh seseorang? Apa yang dilihat oleh seseorang dalam tidurnya? Itulah ya, apa yang sering apa ini masuk dalam fikirannya, maka itu yang akan dilihat dalam tidurnya. 6. Orang yang banyak bersolawat, membayangkan Rasulullah SAW, dia akan melihat Rasulullah. Dia akan bermimpi Nabi SAW. Sehingga ulama mengatakan kalau bersolawat, maka hadirkanlah wajah Rasulullah yang engkau dengarkan dalam syama'il beliau, bentuk rupa beliau, dan hadirkanlah seolah engkau sekarang berada di hadapan hujurahnya Rasulullah, sehingga salawat itu akan melebih lagi mempengaruhi kepada kekhusyuan ketika menyebutkan salawat. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala rasulika sayyidina Muhammad, menghadirkan daripada Rasulullah dan seolah-olah berada di hujurahnya beliau. Kalaulah keadaan seperti ini kita bawa lama kelamaan, banyak alim ulama mengatakan orang ini akan mudah melihat dan bermimpi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naharuhu amdahu fi batala wa naumuhu bil laili bisal halah. Wasiati, doakan kami wahai yang mendengar wasiatku. Subhanallah. Beliau minta doa dengan kita. Kita yang sepatutnya minta doa ya. Nah, ini apa? Mengajarkan pada kita janganlah lupa untuk berdoa walaupun pada orang yang mungkin lebih pada Sayyidina Umar. Sayyidina Umar mengatakan, demi Allah tidaklah ada perkataan yang aku sukai semenjak aku masuk Islam melebihi daripada perkataan Rasulullah ketika itu. Nah, ini beliau mengatakan, ud'u lana ya sami'an wasiyati bil afwi wal khitami bis syahadati. Doanya apa? Diberikan ampunan dan diberikan khitam bis syahadah dengan khatimah. Walhamdulillahi laha khitama, puji bagi Allah pada penutupnya, maqama bis salati aw aqama, sama ada dirikan salat ataupun tidak. Ini maknanya bukan sama ada dirikan salat ataupun tidak. Oh, maknanya boleh tak salat ini. Ini maknanya yang benar ya. Walhamdulillahi laha khitama maqama bis salati. Riwayat yang lain manada bis salati aw aqama. Manada, selama salat itu diserukan, diazankan, aw aqama, dan juga didirikan. Bisa difaham? Boleh difaham. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mana hatairul aiki wal hamami, sebanyak kicauan burung-burung merpati. Maknanya apa? Suatu mubalaghah. Sebanyak-banyaknya salawat semoga tercurah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, dan juga keluarganya, man barajas sabahu seperti terangnya siang hari, wa sahbihi, dan juga sahabat-sahabatnya, mahabbatir riyahu, selagi angin meniup kencang. Maknanya salawat salam kepada Rasulullah dan keluarga dan sahabat-sahabatnya selama-lamanya, sebanyak daripada angin yang bertiup dan juga sebanyak kicauan burung. Subhanallah. Ini wasiatnya sungguh ajib. Maka diperlukan amal daripada kita sekalian atas nasihat-nasihat yang telah disampaikan oleh beliau. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik insyaallah dan kekuatan untuk mengamalkan wasiat-wasiat ini, dan mudah-mudahan apa yang kita dapatkan dari pelajaran wasiatul ikhwan menjadi hujjah yang baik untuk kita kelak, membawa kita ke dalam surga, dan tidak dijadikan oleh Allah hujjah yang akan menyeret kita ke dalam neraka. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita ikhwan dan akhwat yang saling mahabbah, mawaddah,
saling berkasih sayang satu dengan yang lain, saling menasihati satu dengan yang lain, saling memberi wasiat, menasihatkan kepada sahabatnya, kepada saudara muslimnya, sehingga semakin baik akhlak kita setiap masa kita, dan semakin bertambahlah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Innahu waliyyu dzalika wal qadir alaih. Dan mudah-mudahan insyaallah keberkahan dari pengarang kitab ini sampai juga kepada kita, dan sebagaimana Allah taala memberkati ilmu beliau, ilmu yang kita dapatkan pun juga diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah. Bismillahil Fatihah ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna واجعل علمنا نافعا لنا ولغيرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا العلم الذي تلقينا في هذه الليلة وفي هذه الدورة المباركة حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الإخوان المتحابين فيك والمتجالسين فيك والمتزاورين فيك حتى تظلنا يوم القيامة تحت ظل عرشك يا رحمن يا رحيم. اللهم كما جمعتنا في هذا المجلس وفي هذا المكان فاجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وإنك قادر على ذلك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا والإخوان والأخوات للعمل بما سمعنا من هذه الوصايا، بما سمعنا من هذه النوايا الصالحة، وبما سمعنا من هذا درر الكلام للحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر. اللهم وفقنا للعمل به ووفقنا للقيام بما تريد منا يا ربنا ويا إلهنا. وفقنا إلى سواء السبيل واهدنا إلى صراطك المستقيم، صراطك الذين أنعمت على هؤلاء النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اجعل حبك وحب نبيك أحب إلينا من الماء البارد، ومن أهلنا ووالدنا وولدنا والناس أجمعين، حتى نترقى في مراتب الإيمان في هذه الدنيا قبل أن يأتينا أجلنا يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.